Tashkent. Baik sangka rupanya dia drop kat border je. Ah, van, tapi van tu pun Springster van tu pun sebenarnya 2 jam juga kan. Ah, RM10 untuk berapa orang ni? RM40 lah kita orang tau. Kami ke hotel dari border lagi tadi 13 minit. So first word Nani kata best. Nak datang lagi.
sebab Uzbekistan. Lagi laju. Wah, what is this? Sekarang ni TV besar. Ah. Hotel apa ni? Hotel Tashkent. Besarnya tinggi. Nanti.